Okey, masalah lampu lama ini dia start masuk air. Jadi mana dia masuk air, dia di sini. Gap sini. Kalau lampu korang ada masuk air macam ni, boleh pakai gam tutup gap ini. Sini tutup sampai sini. Sepatutnya sini tak boleh ada air. Okey, selamat datang balik ke vlog saya. So hari ini saya akan tukar lampu. Lampu ini Proton original. Alright, jom. Okey, pertama sekali kalau nak tukar lampu, ni cover kena keluarkan kanan, kiri. Dia ada klip sini. Then speaker kena buka. Speaker ada 4 biji skru lah, leceh sikit. Alright. Okey, masalah lampu lama ini dia start masuk air. Jadi mana dia masuk air, dia di sini. Gap sini. Kalau lampu korang ada masuk air macam ni, boleh pakai gam tutup gap ini. Sini tutup sampai sini. Okey, kita tengok. Sepatutnya sini tak boleh ada air. Kalau dia ada air, dia akan kerak. Sepatutnya getah ini dia kena tutup rapat. Kena beri perhatian lah, okey. Okey, ini dulu punya gam lah. Gam semua ni kena bersihkan dulu.
Okey, kesan gam saya sudah kemaskan. Okey, yang bahagian ada rush mesti settle lah, okey. Jangan biarkan macam tu. Kita guna sandpaper, kosok. Sini juga saya kosok. Okey, sini guna sikit. Kemudian kita pakai anti rust primer. Kita spray sini ya. Okey, lepas pakai anti rust primer dan pakai cat hitam biasa. Okey, ini getah kena beri paru lah, saya rasa. Dia tak berapa ketat. Okey, yang cover sini biarkan dulu sebab kita nak cek ada air masuk ke tidak. Terutama sini lah. Sini lebih baik kita letak satu gam cermin lah. So ini kita biar dulu. Kita test masa hujan.
Kalau tak ada leaking, okey, baru kita pasang balik. Okey, seterusnya lebih baik kita letak ini windscreen cam dekat sini. Sini sampai sini ya.